Assalamualaikum semua. InsyaAllah hari ini kita akan menyambung kita punya uh, program membudayakan Al-Quran di mana hari ini saya akan membawa lagi Kisah Nabi Yusuf, siri yang ke-10. Uh, siri yang ke-10 pula. Uh, Okey, uh, tak lah bila habis lagi. Kalau ikutkan ayat surah Yusuf ini, uh, surah Yusuf ini akhirnya ialah sebanyak uh, 111 ayat. Uh, Okey, hari ini bawa ayat yang ke-58. Jadi, saya akan mulakan bacaan. Kemudian boleh Encik uh, uh, Syaril? Boleh ikut saya ya? InsyaAllah boleh. Ayat 58 sehingga 62 eh. Okey baik. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم وجاء اخوه يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير الموزنين. ولما جَهَّزَهُ بجهزهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم. أَلاَ تَرَوْنَ أَنِّي أُوفِي الْكَيْلَ وَأَنَا خَيْرُ الْمُنْزِلِينَ ۖ فَإِنْ لَمْ تَأْتُونِي بِهِ فَلَا كَيْلَ لَكُمْ عِندِي وَلَا تَقْرَبُونِ ۖ فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون قالوا: سر... قالوا: سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون وقال لفتيانه جعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا قلبوا إذا قلبوا إلى أهليهم لعلهم يرجعون آه. خالد؟ وان قال لي اه سوري استاذ تذكرني تدري وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها لعلهم يعرفونها إذا قلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون Sadaqa Allahul Azim. Sadaqa al Azim. Baik, uh, saya ingin menjemput uh, volunteer selain Ustaz Syaril lah. Ustaz Syaril je kan. Saya nak dengar suara yang lain. Boleh bacakan terjemahan, tafsirannya, terjemahan eh. Oh, tak ada yang lain. Suara saya boleh ke Ustaz? Oh, boleh, boleh, boleh. Puan Hamimah. Okey, silakan. Ha, kami. Okey. Okey, Ustaz. Dan setelah tiba musim kemarau, datanglah saudara-saudara Yusuf ke Mesir. Lalu masuklah mereka mendapatkannya. Yusuf dengan serta-merta kenal mereka, sedang mereka tidak mengenalnya. Dan ketika Yusuf menyediakan untuk mereka bekalan mereka, berkatalah ia pada kali yang lain Bawalah kepadaku saudara kamu yang sebab apa? Tidakkah kamu melihat bahawa aku menyempurnakan bekalan makanan kamu dan bahawa aku sebaik-baik penerima tetamu? Oleh itu, kalau kamu tidak membawanya kepadaku, maka tidak ada hak bagi kamu mendapat bekalan makanan di sisiku dan janganlah kamu menghampiriku lagi. Mereka menjawab, kami akan memujuk bapanya melepaskan dia bersama-sama kami dan sesungguhnya kami akan melakukannya. Dan selepas itu berkatalah Yusuf kepada orang-orang suruhannya, "Masukkanlah barang-barang dagangan mereka pada tempat simpanan barang di kenderaan mereka supaya mereka mengetahuinya kelak apabila mereka kembali kepada keluarga mereka dan supaya mereka datang lagi ke negeri ini." Okey, terima kasih kepada puan Hamimah ataupun nama saintifiknya Kak Min. Okey. Baik, hari ini kita sambung lagi kuliah kita berkaitan tentang Nabi Yusuf siri yang ke-10. Okey, sebelum kita melanjutkan kisah ini, okey, macam biasa kadang saya tanya kadang saya tak tanya kan. Okey, baik, beberapa hukum tajwid. Okey. Di sini apakah hukum tajwid di sini? Ha ni. Ha, apakah hukum tajwid di sini? Mat Jais Munfasil. Mat Jaiz? Munfasil. Ya ke Mat Jaiz Munfasil? Ah. Ha. Sebab, sebab ber, kan? dua ayat tu. Wajah. Ah. Dua ayat ni ni? Ya. Yeah. Lepas tu ikhwatun. Uh, tak dia bukan dekat alif kat sini. Wajah. Ah. Kalau itu mak wajib mutasil. Ah ha, ya, ini mak wajib mutasil sebab dia satu perkataan. Ah, ha, bacaan mak dia panjang dia empat atau lima. Ha, lima betul. Baik, Ustaz Syaril dia jawab nama pun Ustaz kan? Okey. Baik, ah ha, di sini mukirun. Ah ha, apa hukum tajwidnya di sini? Ah ha, selain Ustaz Syaril lah, saya nak tengok yang lain. Ah ha, ada yang lain. Ah Tu Ustaz Syaril juga nak jawab. Boleh Ustaz. Ustaz Syaril juga jawab. Oish. One man shadow ni. Okey, teruskan. Ikhfa hakiki. Ah, ikhfa hakiki. oh, baik betul. Alright. Ha, kita tanya lagi di sini. Mim mati bertemu dengan ba. Ha. Mim mati bertemu dengan ba. Bacaannya ialah dengung. Mim ah, jahan jahazahum bi adengung ha, dengan bacaan dia uh, dia menjarakkan sedikit bibir ya eh, antara dua bibir tu mim mati bertemu dengan ba apakah hukumnya mim mati bertemu dengan ba ikhfawi ikh apa ikhfa syafawi ya okey ikhfa syafawi eh Alright, bagus. Wah, betul je ni. Dah terror ni. Alright, okay. Ha. Bi akhil lakum. Bi akhil lakum. Apakah hukum tajwid di sini? Tanwin bertemu dengan lam. Ha. Bi akhil lakum. Tu so, tak cari lagi it, ni? Oh, Itu kan bila Ah, hmm. ha, Maksudnya. Tak. Ke yang lain-lain ni malu ni sebenarnya tahu. Tahu, Okey, Saya anggap tahu eh. Cuma mungkin dia malu kan. Okay, tak apa. Ha, baik. Jawapannya ialah betul. Idram bilal guna idrom. Okay. Okey, idrom. Okey, ha. Lawa kan tulisan jawi saya kan. Bila Okey. Guna. Okey. Okey, okay. betul lah ni eh. Anggaplah betul eh saya punya ejaan ni. Okey, idrom maksudnya ialah memasukkan. Maknanya kita memasukkan tanwin ataupun nun mati itu ke dalam huruf selepasnya dengan ha, dengan tidak. Bila ni maksudnya b dengan b ni maksudnya apa ha bukan panggil boyfriend girlfriend b tu eh okey b eh b ni maksudnya dengan bahasa arab dia la ni apa maksud la tidak la, la. apa dia tidak tidak ya ya yeah, betul oh ustazah je. ustazah hamimah ha okey dapat ustazah ya. bila tidak Runah. apa maksud runah? dengung ya betul idogram eh, bila ghunnah. Ha dia punya partner ni. dia punya lawan ni. idgham ma'al ma'al gunnah, Ha idgham memasukkan ma'a tu dengan ha. okey. a ha. bersamalah. Ha ghunnah tu dengung. Okey, betul. Baik. Oh, terer dah ni. Ha yang ni. Oh, yang ni sama juga idgham bila gunnah, Baik. Ha. mana lagi kalau ada tak ma'al gunnah, Saya tengok macam tak ada dah ni. Okey. Ha. alright. Kalau ini contoh mad jaiz munfasil. Ha, uh, ni tadi mat wajib. Ni mat jaiz. Ha, uh, mat jaiz maksudnya ialah bacaan panjang uh, Hamzah ataupun mat bertemu dengan uh, huruf alif ataupun huruf mat. Uh, alif bertemu dengan huruf mat. Di mana kat sini dia kena baca. Uh, dia ada uh, dia ada tiga pandangan lah. Uh, ada tiga cara. Kita boleh baca dua. Kita boleh baca empat. Kita boleh baca lima. Uh, sebab nak membezakan mat wajib dengan mat jaiz. Mat jaiz ni dia Uh, antara dua kal dua kalimah eh okey ya'rifuna iza iza satu kalimah ya'rifuna ni pun satu kalimah kalau waja'a ni dia pergi ataupun datang ni perkataan ja'a ni maksudnya datang ja'a ni dia dalam satu kalimah ha, itulah dinamakan mad wajib muttasil bersambung ha, mun munfasil dipisahkan okey jelas ja'is ni harus kot ha, harus okey Clear eh? Uh, alright. Baik, kita teruskan kita punya perbicaraan kita. Okay, kalau kita merujuk kepada ayat 58 ni. Ayat 58 ini di mana telah berlalunya. Kalau kita recall recall balik kelas kita, kuliah kita sebelum ni. Di mana uh, Nabi Yusuf ini diangkat menjadi pengurus perbendaharaan negara. Ataupun ada yang kata Menteri Pertanian. Okay. Ha, ada. Ni minta mohon uh, kehadiran CPD eh. Uh, okay. Puan Azura. Okay. Uh, dia dah uh, menguruskan perbelanjaan negara Mesir ataupun negeri Mesir pada ketika itu. Jadi, uh, setelah berlaku tujuh tahun. Okay. Tujuh tahun uh, yang economic boom tu. Di mana uh, hasil tanaman tu uh, uh, subur. Kemudiannya dah berlalu. Kemudian... Datanglah musim kemarau yang tujuh tahun tu. Maknanya selepas Nabi Yusuf tu dilantik menjadi seorang Rasul. Dilantik sebagai penberandaraan uh, negeri Mesir. Kemudian berlakulah uh, period ataupun tempoh sehingga ke uh, musim kemarau itu. Uh, musim kemarau iaitu di mana uh, bukan hanya di Mesir sahaja. Eh, kemarau ini Uh, kalau ikutkan kitab ni dia melangkaui sampai ke Palestin iaitu tempat uh, Nabi Yaqub a.s. Okay, Nabi Yaqub di Palestin, Nabi Yusuf di uh, Mesir. Ha uh, maka mereka punya saudara adik-beradik Nabi Yusuf a.s. itu datang ke Mesir untuk mendapatkan bantuan. Uh, biasalah kalau kita uh, kita perlu mendapatkan bantuanlah kalau kita dalam kesusahan kan kita dapat perlu mendapatkan bantuan juga kan makanan dah tak ada, makanan dah tak ada jadi datanglah saudara-saudara adik-beradik Nabi Yusuf alaihi salam ini ke Mesir. Okey, kalau ikutkan ayat 58 ini Nabi Yusuf ni kenal adik-beradik dia. Uh, dia kenal adik-beradik dia. Tetapi uh, adik-beradik Nabi Yusuf alaihi salam ini tidak mengenali Nabi Yusuf alaihi uh, salam. mungkin timbul kenapa kenapa dia tak kenal pun adik dia sendiri, adik dia sendiri sebab antara sebabnya ialah mereka tidak sangka kan adik-beradik Nabi Yusuf alaihi salam ini yang uh, tidak menyangka bahawa Nabi Yusuf alaihi salam menjadi menjawat jawatan yang tertinggi dalam sebuah negara okey uh, mereka sebab mereka mula-mula mereka dah buang Nabi Yusuf alaihi salam itu di dalam telaga uh, siapa sangka kanak-kanak ataupun adiknya yang dah dibuang di dalam telaga itu menjadi seorang yang berjawatan tinggi di negara Masir, Nabi Yusuf kenal adik-beradik dia. Ha, kenal adik-beradik dia yang abang-abang uh, dia semua dia kenal. Ha, tapi adik abang-abang dia tidak mengenalinya. Okey. Alright. Jadi uh, itulah kisahnya. Maknanya uh, nah, kemudian uh, kita pergi ayat ke 59. Okey. Okey. Uh. Kemudian, mereka meminta bantuan lah. Okey, mereka meminta bantuan. Ada yang dalam kitab ini, dia menyatakan bahawa Nabi Yusuf bertanya kepada mereka. Sebab dia kan dah halang-halang, tak kenal. Jadi, Nabi Yusuf ni cuba nak tengok, nak tahu apa yang berlaku dah kepada keluarganya. Sebab Nabi Yusuf tidak pulang segera kepada ke Palestin. Jadi, Nabi Yusuf pun bertanya kepada, adakah, ini tak dinyatakan di dalam Al-Quran eh. Dan ada yang berpandangan bahawa ahli kitab bertanya, uh, kitab menyatakan bahawa Nabi Yusuf ini bertanya memberi penuduhan, uh, ah, bukan memberikan penuduhan, bertanyakan adakah mereka ini adalah mata-mata untuk melihat negara ataupun menyer, ingin menyerang negeri Mesir ketika itu. Ah, sebab Nabi Yusuf ni nak bertanya tentang adik-beradiknya. Okey, kemudian kami kemudian kami, dia pun adik-beradiknya menyatakan kami uh, datang kami dalam berada dalam kesusahan datang daripada Baitul Maqdis datang daripada uh, Palestin uh, seramai 10 orang uh, 10 orang adik-beradik di mana uh, seor seorang lagi telah hilang dan seorang lagi uh, bun yamin iaitu adik Nabi Yusuf alaihissalam itu bersama dengan bapanya uh, maknanya yang datang ke masjid itu ialah seramai 10 orang sahaja dia tidak membawa adiknya yang bongsu iaitu bun yamin okey sebabnya mungkin nabi yusuf, disebabkan nabi yakub alaihissalam ini dah ialah dah berlaku kepada yusuf dia takut pula berlaku kepada bun yamin adik kepada nabi yusuf alaihis salam ada yang berpendapat bahawa uh, uh, nabi yusuf ni memenjarakan mereka ni selama 3 hari uh, ada yang berpendapatlah okay? Uh, supaya nak dapat pastikan mereka ni datang betul-betul untuk mata-mata. tapi kisah itu a daif okey kemudian ayat yang ke-60 oleh itu eh okey ah uh, yang tu yang munculnya ayat 59 ni di mana a uh, okey Nabi Yusuf meminta Nabi Yusuf memberikan bekalan makanan apa yang ada di Mesir pada ke, kepada, ketika itu kepada mereka uh, kepada adik-beradiknya ialah adik-beradik kan minta tolong okey kemudian Nabi Yusuf alaihi salam meminta Uh, untuk dat mereka datang sekali lagi dan bawalah adiknya. Uh, adiknya yang sebapa. Kenapa sebapa? Sebab kalau adik-beradik si se ibu sebapa Nabi Yusuf, Bunyamin. Uh, nak maknanya, Bunyamin ini adalah adik-beradik si se ibu sebapa Nabi Yusuf. Tetapi bagi adik-beradiknya yang lain, Bunyamin itu ialah saudara yang sebapa. Uh, kalau kita tengok kat sini, uh, Uh, mana ya ayat dia? Uh, you Buat uh, biakhir uh, lakum min abikum ah, uh, Maknanya Kau uh, anak tu ni biakhir lakum min abikum Bawalah saudara Lelaki Akhir uh, ni lakum Akhir ni saudara uh, Akhir ni maksudnya saudara Lakum uh, ni, uh, ni mereka lah uh, Dari kamu Daripada bapa kamu uh, Itulah maksud ayatnya Okey Bawalah Uh, saudara lelaki Maknanya Bunyamin itulah lah Dia kena bawa Lain kali dia datang Dia kena bawa Nabi uh, uh, Bunyamin itu Kemudian Tidakkah kamu melihat Sebab Nabi Yusuf ni Dikabarkan dalam kitab sirah Nabi Yusuf ini Telah memberikan sukatan Kepada Kepada adik-beradiknya Ialah seberat seekor unta uh, Banyak makanan dia bagi kepada Adik-beradiknya uh, Maknanya Nabi Yusuf uh, Seorang Menerima tetamu dengan sebaik-baiknya Dia layan adik-beradiknya Walaupun adik-beradiknya telah membuangnya Tapi ada lagi kisah menarik eh, selepas ini Selepas ke had ketibaan Bunyamin tu Okey Di mana mereka dia dah bagi makanan dia Kemudian dia dah terima adik-beradik dia Okey jadi Itulah menunjukkan Betapa baiknya Nabi Yusuf AS Kemudian Kemudian Nabi Yusuf melanjutkan lagi Okay, okey daripada hasankan ayat 60 ini nabi Yusuf mengatakan bahawa jika mereka ni datang sekali lagi ke Mesir tapi uh, tidak membawa bunyamin itu uh, maknanya nabi Yusuf meminta mereka lengkap semua hadir 11 orang adik-beradiknya yang lain itu datang okay? Uh, dan uh, kalau tak bawa bunyamin ini maka tak ada hak mereka tidak boleh dapat lagi bantuan daripada nabi Yusuf alaihi salam daripada kerajaan Mesir pada ketika itu Uh, itulah menyebabkan uh, nabi Yusuf cuba nak nak be nak berjumpa dengan adiknya Bunyamin iyalah dah lama tak jumpa kan dianggarkan mungkin dalam 30 tahun tidak berjumpa dengan adiknya yang bongsu itu iaitu Bunyamin iyalah adik-beradik kandung bayangkan kalau kita pun tak jumpa adik-beradik kan lama tak jumpa kan uh, walaupun jumpa adik-beradik kadang kadang kita bergaduh kan betul lah biasa itu it it perkara normal kan Tapi kalau lama tak jumpa mesti kita rindu betul Ah, ha, lama tak dah lama ke tak balik kampung ni? Ha, dah lama. Dah lama. Bel beli, tahun dah. Oh, Ustaz Saril tak balik kampung ah? Ha? Ke memang orang sini? Uh, orang sini ha. tapi ada jugaklah kampung. Ha, ada jugaklah kampung <laughs> eh, kampung Melayu Majidi kan. Kampung dekat <laughs> tu kan. <laughs> <laughs> ha, baru semalam dua hari lepas saya pergi kampung Melayu Majidi tu nak cari mutabak ni pasal kan. Okey. okay. Uh, Um, saya tengok kan sekarang ni pun kalau tengok PKP pun dah agak sedikit longgar kan Dah Tak balik kampung ke ni? Tak balik kampung? Petang ni ke? Balik kampung? Tak ada eh? Wah bagus lah menjaga SOP eh Ke tak cukup dua vaksin lagi ni? Alright Okay Baliklah Baliklah ke kampung kan Tapi Pesan saya jaga SOP eh Jangan tak jaga SOP Okay, pastikan penjarakan sosial. Pastikan anda betul-betul sehat untuk balik ke kampung. Okay, kemudian ayat 61 ini menunjukkan mereka menjawab. Adik-beradik Nabi Yusuf AS ini, dia tak nyatakanlah siapa yang menjawab. Tapi mereka kata, mereka menjawab, kami akan memujuk bapanya, melepaskan dia bersama-sama kami, sesungguhnya kami akan melakukannya. kemudian, Nabi adik-beradik Nabi Yusuf AS ini, Uh, berjanji lah. Boleh dikatakan berjanji untuk memujuk bapak dia. Uh, bapak ni siapa? Ialah Nabi Ya'qub AS untuk uh, membenarkan Bunyamin ni ikut bersama-sama mereka. Uh, mungkin ketika ini umur Bunyamin sekitar 5 tahun, uh, bukan 5 tahun, sekitar 35, uh, lima, uh, sekitar 20-an ataupun 30-an lah uh, umur Bunyamin. Tapi bapaknya sangat menyayangi Bunyamin ni kerana Nabi Yusuf itu uh, telah hilang kan? Dah hilang maka Kasih sayangnya tertumpulah kepada adik yang bongsu kan. Okay. Bukan tak sayang adik-beradik yang lain. Cuma dia risau. Dia risau adik-beradiknya yang lain itu akan men... Orang kata apa? Akan melakukan khianat lah. Khianat kepada Bun Yamin. Aa, setelah dilakukan kepada Nabi Yusuf, Kemudian dilakukan pula kepada Bun Yamin. Aa, itulah. Aa, Isra apa, aa, apa, Bani Israel kan. Aa, Bani Israel ni dia macam itulah adik-beradik pun dia boleh boleh buang eh boleh buang Nabi Yusuf AS itu ke ke uh, dalam uh, perigi kan okey kemudian eh, mereka akan memujuklah bapanya okey jadi adakah berjaya mereka memujuk ha uh, okey kalau kita tengok ayat yang 62 di mana uh, Nabi Yusuf ini sebab uh, sebenarnya nak menunjukkan bukti yang Nabi Yusuf ini yang kata apa Uh, betul betul-betul ikhlaslah kan uh, maknanya nabi betul-betul orang yang baik uh, nak tunjukkan kepada nabi Yaakob AS ketika ini mungkin nabi Yaakob tak tahu siapa orangnya uh, tak tahu uh, uh, nabi Yusuf itu adalah pemerintah di Mesir pada ketika ini uh, pada ketika ini lah maka nabi Yusuf ini meminta supaya mereka uh, nabi Yusuf tu uh, mereka dah dapat barang-barang okay, mereka dah dapat seberat unta seekor unta bahan, -bahan makanan kemudian nabi Yusuf ini ialah uh, mereka datang untuk berdagang uh, lupa saya nak ingatkan mereka datang ke Mesir ni sebagai buat pertukaran Bata uh, mereka bawa barang daripada Palestin kepada Mesir untuk dijadikan pertukaran maknanya orang Palestin uh, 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 orang Mesir dia dapat barang daripada Palestin Palestin uh, Mesir dia bawa makanan kepada orang Palestin ah uh, okey kemudian Nabi Yusuf alaihissalam salam ini meminta orang-orang suruhannya untuk mengata apa meletakkan kembali barang-barang yang mereka bawa tu. Ha, mereka bawa itu iaitu ha, apakah barang-barangnya kalau ikutkan daripada ahli kitab yang menyatakan bahawa ha, barangan tersebut ialah gambar-gambar yang dibuat daripada kertas atau yang sejenis dengan sejenisnya. Ha, bukan mereka membawa makanan eh. Ha, itulah yang berlaku. Okey. Alright, itulah yang berlaku pada Uh, pada sketsa pada hari ini wow. pada kisah hari ini di mana Nabi Yusuf telah menjadi pemimpin kemudian datang ataupun tibalah adik-beradiknya ke Mesir untuk mendapatkan bantuan kemudian Nabi Yusuf AS meminta adik-beradiknya untuk uh, menghadirkan Bun Yamin sekali untuk, kedat untuk kedatangan mereka pada lain kali. Nah, kemudian adik-beradiknya pun menjawab bahawa mereka akan cuba memujuk uh, memujuk Nabi Yaakob AS untuk membenarkan mereka membawa bunyamin sekali. Uh, tapi adakah uh, uh, Nabi Yaakob AS akan membenarkan, uh, dibenarkan ataupun tidak ni? Uh, apa yang kamu rasa? Agak-agak Nabi Yaakob bagi, berikan ataupun tidak? Ha, uh, saya nak tanya pandangan ni. eh diam je makan ke ni ha okey adakah nabi Yusuf nabi Yaqub alaihi salam akan membenarkan adik-beradiknya yang lain adik-beradik Nabi Yusuf ataupun adik-beradik Yusuf yang lain membawa Bunyamin pergi ke Mesir okey nanti kita akan sambung pada kuliah yang ke 10 eh ke 11 ha ke 11 adakah kita akan sambung nanti perbahasan ataupun orang kata apa bagaimana saudara-saudara Nabi Nabi Yusuf AS ini meyakinkan bapanya iaitu Nabi Yaakob AS untuk membenarkan Nabi Yusuf uh, Nebu Yamin itu dibawa ke Mesir. Okey. Dibawa ke Mesir. nanti akan berlaku lagi kisah-kisah yang menarik. Sebab kita tahu kisah Nabi Yusuf ini adalah antara Ahsan Al-Qasas. Okey. Di mananya sebaik-baik kisah. Satu-satunya surah yang yang um, apa menceritakan tentang Nabi Yusuf sahaja. Kisah Nabi Yusuf sahaja. Kalau kita tengok surah-surah yang lain, ada kisah. Macam semalam saya tengok, saya dengarlah ceramah kan. Tentang Surah Maryam. Di mana Surah Maryam ada macam-macam kisah juga. Ada kisah Nabi Isa AS, kisah Nabi Musa dan sebagainya. Jadi, bersama kita ambil iktibar daripada kisah surah Nabi Yusuf ini supaya kita sama-sama uh, menghayati ataupun mungkin kita membaca, kita membaca Al-Quran tapi kita tak tahu ataupun kita tak faham maksudnya. Jadi uh, jadi ambillah peluang ini kita sama-sama okey. Mungkin hari ini kisah Nabi Yusuf, mungkin uh, lepas ni mungkin saya bawa kisah Nabi lain pula kan. Banyak kan? Tebal ni. Okey, uh, kisah ni tebal. Jadi uh, doakan kita sentiasa untuk uh, beri, diberikan kesempatan untuk sama-sama kita mendengar. Eh, macam kejap pula kuliah kita hari ini kan. Oh, baru 8.40 Okey, jadi ada apa-apa soalan Sebelum kita akhiri Oh, kejap je Kita punya program memudahkan Al-Quran Minggu ni Sebab surahnya pun pendek eh. Ayat kali ni kita baca pendek Next, uh, minggu hadapan panjang sikit Ha, minggu depan kita baca panjang sikit Okey, sebab kisahnya agak panjang Bagaimana uh, Adik-beradik Nabi Yusuf AS ini uh, Cuba meyakinkan uh, Cuba meyakinkan Nabi Yaakob AS untuk membenarkan membenarkan a uh, bun ikut serta ke mesir. Jadi uh, ada apa-apa soalan sebelum kita akhiri pertemuan kita? Eh. Terus diamnya ni. Ah, uh, boleh tak Ustaz Sheikh Ibrahim uh, apa ibrahnya? Ha uh, Ibrahim. Okey, apa ibrahnya? Okey, uh, di mana orang kata apa kalau kita kan uh, kalau bolehlah kan kalau orang bagi kita racun kita bagilah madu balik itulah kisahnya ibrahnya di mana nabi Yaqub alaihi nabi Yusuf tu walaupun dia dah dibuang oleh adik-adiknya adik-beradiknya tapi nabi Yusuf a.s. tetap okay memberikan yang terbaik kepada adik-beradiknya uh, sebab se seburuk-buruk mana pun adik-beradik anda okay sebaik-baik uh, adik-beradik anda tapi kita perlu. Itulah saudara mara anda. Anda perlu jaga. Nabi Yusuf pun memberikan makanan yang terbaik. Banyak dan terbaik kepada adik-beradiknya. Sebab adik-beradiknya itu. Itulah adik-beradik kan. Walaupun berlainan ibu. Tetapi itu tetap dikira sebagai adik-beradik -adik se-bapa. Jadi, pesan saya berbaik-baiklah kepada adik-beradik yang lain. Okey. Dan dan kalau kita dalam kesusahan okey kita samalah kita kita perlu meminta bantuan dan pada masa yang sama ah jangan lupa ah bantu kan okay, ustaz Syaril boleh tolong saya tak kan ah kita cubalah sedaya payah untuk saling kita membantu kan tak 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 orang kata apa tak rugi pun kalau kita saling membantu antara kita sendiri okey okey cukup lah kot kita pertemuan kita pada hari ini insyaallah okey jadi kita Aa, ada apa-apa soalan? Tak adalah, kad. okay? Okey. Sebab saya pun kebetulan saya ada meeting juga pukul 9 ni. Jadi, aa, kita akhiri. Aa, Ustaz Syarif kata boleh. Ustaz Syarif pinjam RM50, Okay, Okey, apalah. Gaji minggu depan, kan? Okey. Jadi, kita akhiri aa, pertemuan kita pada hari ini aa, dengan tasbih Kifarah dan Surah Al-A'af. Jadi kita akhiri pertemuan kita ini dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Sama-sama.